الدرس الأول. باهي نجد دار المعمور ماليزيا. قال الله عز وجل: والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه، والذي خبث لا يخرج إلا نكدا، فذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون. قال مصطفى صدق قافي، ولا خير في من لا يحب بلاده ولا في خليف حبي إن لم يتيم. فلله الحمد أن جمال ماليزيا بلدا طيبا يخرج نباته حلالا طيبا بإذن الله. اوكي شكرا. اوكي ثم اوكي فارينا اقرأي. وما هي مسقط رأسي وبلد جميل وكبير وعظيم وآمن تكثر فيه الأماكن التاريخية والسياحية، وأهم ما يميز ماليزيا التنوع في الجنس والعرق، فيوجد الملايوي والصيني والهندي كادازان باجاو جاو مورود إيبان، وعددها أكثر من 80 جنسا يتعايشون في سلام، ويبلغ عدد سكان ماليزيا حوالي 30 مليون نسمة بسبب تنوع الأعراق تتنوع الأديان، فالإسلام هو الدين الرسمي لماليزيا. ثم وجدت الديانات النصرانية والبوذية والبوذية وغيرها. أوكي شكرا جزيلا. وزل اقرأ. نعم اقرأ. نبوك أمانيس. والمدن السياحية كثيرة وجميلة، وتقع في صبح وبيرق وترنجنو وغيرها، خادرة خاصة في باهنج، وأجمل مناقط الجبلية كنتين هايلين التي ترتفع 60,000 متر فوق سطح البحر، وهذا جبل كثير وجميل. وإضافة إلى ذلك، هنا شواطئ جميلة في ولاية بهاج، مثل شاطئ يومان وتلو جمبدأ وجراتين وشاطئ الحجر الأسود وبحير سيني، وفيها نظيفة وكبيرة فهي نظيفة وكبيرة، وكلها تناسب لاستراحة أسري وأفراد. Okay, شكرا. Okay, أمر اقرأ. وبجانب ذلك المدينة التاريخية التي
تهرت في ماليزيا منذ الزمن البعيد ولا تزال حتى اليوم في بهنج حيث أثارها القديمة وكلعتها التاريخية يقصدها كثير من السياح والمؤرخين وكان بهنج هو أول بلد دخله الإسلام في ماليزيا بعد ولاية ملكة وهناك مدينة تاريخية مثل مقام جندم مقام جندم نهر ليمبي سونغاي لومبي وهو يبلغ عمق من جميل لقص ديري من Cuba 600 pun 600. Sama je tadi. Sabah. Ya, muntas. Sabah tu mi'ah. Mitrung wa makbaru Datuk Bahaman. Okey, muntas. Okey, ingat lah. Okey, summa. Okey. Izzah, ikra'i. Wa'akhiran bahanj wilayatun tayyib. Pun wamun tiun, apihi syubun muhtalifah, walakin tak yata'a yashuna fi mi bainahum fi amnin wasalamin, wayahtarimuna taqafatin wa adyana. Al-akharina wa fiha amakinu siyahiyatin jamilah wa mudunun tarikhiyatun yaqsuduha as-suyahu min kulli anha al-alami li kathratin mawaridiha at tabi'iyyati allati habahallah biha. Okey, muntas. Alhamdulillah, kita dah selesai baca. Cuma saya terang kat sini, kadang-kadang bila kita nak baca teks macam Kadazan dan Bajau, kita ikut dalam bahasa Melayu ni tulisan saja. Macam genting, tak perlu sebut genting, sebut genting Highland. Tapi ada perkataan yang senang macam berak bolehlah sebut. Tapi kalau susah sangat, ikut je ikut nama kata khas bagi negeri lah. Macam yang teluk, nak sebut teluk sebut je teluk cempedak. Ni dia punya penulisan saja. Cerating, tak payah sebut jarating, cerating pun boleh. Ni penulisan saja sebab kita tak ada car dalam bahasa Arab. Itu ada perkataan yang boleh terjemah, ada perkataan tak boleh terjemah, ada perkataan Wa Malaysia maskotuh Roxy dan Malaysia adalah kampung saya. Baladun Jamilun. Maskotuh Roxy dia panggil apa? Tadi apa kita panggil apa ni, tanah tumpah darah lah macam tu. Oh, okay, Zai. Okay. Wa Malaysia maskotuh Roxy dan Malaysia adalah tempat tumpahnya darah saya. Wa baladun jamilun dan negara yang indah, wa kabiran besar, wa azimun hebat, wa amanun dan selamat. Taksuru fihi terdapat banyak di dalamnya. Al-amakinu at-tarikhiyatu wa siyahiyatu, tempat-tempat yang bersejarah dan tempat-tempat melancong. Wa ahumma ma yumayizu Malaysia, perkara penting yang membezakan Malaysia ialah at-tanawu'u fil jinsi wal irqi fayujadu. Ialah terdapat kepelbagaian jantina dan bangsa di dalamnya, iaitu al-Malayu, Melayu, Wasili, Cina, wal Hindi
India, Kadazan, Bajau, Kadazan, Kadazan, Bajau, Jawa, Murut, Iban. Okey. Saya tanya sekali, Al-Irqi ni maksudnya apa? Al-Irqi. Bangsa, Ustaz. Ha, okey ya. Okey, Muntas. Okey, teruskan. Oh, ya. Yeah. Okey. Wa'ada duha bilangannya aksaru lebih banyak min dari tamanina 80. Tak sebut lebih banyak, lebih lebih kurang judul aksaru min lebih kurang tamanina 80 jinsa jenis. Bukan jenis tadi Farina apa dah sebut dah jinsa tu apa Farina bilangan. Farina, jinsa apa? Ala jins? Ah, saya. Ah, di dalamnya. Eh, bukan. Bangsa, pelbagai. Bangsa. Oh. Jadi. Okey, teruskan. Ya tak, ya tak ah, ya syuna yang hidup. Fi dalam salamin keadaan yang amai damai. Aman damai. Waya berduru dan jumlah ada tu beberapa suka ni penduduk Malaysia awali kira-kira salasina 30 miliona juta nasmatan orang bisa babi dengan sebab ya tanawati kepelbagai al-aqwaku kaum tatanawau al-adyan perbezaan agama fa islamu maka Islam wa ad-dinu rasmi adalah agama rasmi di Malaysia. Cuma kemudian wajadati terdapat juga ad-diyanatu an-nasraniyatu agama nasrani wal buziyatu wa waiha. Wa buziyatu Ustaz? Buza, Buddha. Buddha dan Buddha dan awal-awal buha dan lain-lainnya. Okey, Muntas teruskan. Wal mudunus siyahiyah dan bandar pelancongan kathiratun banyak. Wajamilun dan indah. Wataqa'u telah tiba fi sabah pada waktu pagi. Wataqa'u fi terletak. Terletak pada waktu pagi. Sabah. Wah, Sabah. Sabah. Wabirak dan Perak, Waterenjanu dan Terengganu, Waghairiha dan lain-lain. Khasatan terutama fi Bahanj di Pahang. Wa ajmalul manatiki, wa ajmalu dan yang paling indah al-manatiki kawasan Al-Jabaliyah Gunung, Genting Highland, Al-Lati yang mana tartafi'u tingginya Sitina 60, Alfu ribu, Mitrin meter, Fauqa atas, Satuhil Bahri, permukaan laut. Wahadha dan ini, Al-Jabalu Gunung, Kabirun besar. Ketinggi besar. Boleh, mana-mana boleh. Wajamilun dan cantik, tak pun indah. Okey. Terus yang lain. Wa idafatan ila zalika, lebih daripada itu, hunaka syawati'u jamilatun. Di sana terdapat pantai yang cantik fi wilayatul Bahanj. Di negeri Pahang. Mislu syati'u, contoh pantai Tioman, Teluk Cempedak,
Cerating, Wasya Tiu Hajaratul Aswad dan Pantai Batu Hitam. Wabuhai Rusini Tasik ini Fahiyya Nazifatun Wa Kabiratun, dan ianya bersih dan besar. Wa kulluha dan semuanya tanah sabah li istiraha, sesuai untuk berehat usri, keluarga wa afrad, individu. Mumtaz, saya teruskan. Wa bijanibu dhalika, selain itu, al-madinatu tarikhiyatu allati ishtaharat fi Malaysia, bandar bersejarah yang terkenal di Malaysia. Munzu zamanil ba'id, suatu masa dahulu. Wala tazalu hatta al-yawmu fi bahanj, dan masih terkenal sehingga hari ini di Pahang. Haitsu athariha al-qadimati wa kul'atihat tarikhiyah, di mana monumen kuno dan istana bersejarahnya. Wayaqsuduha kathirah minas suyah wal muakhirin, ia dikunjungi oleh banyak pelancong dan sejarawan. Wa kana Bahaj huwa awwalu baladin dakhalahu al-islamu fi Malaysia ba'da walayati Malaka. Pahang ialah wilayah Malaka. Pahang ialah sebuah negeri yang terawal masuknya Islam di Malaysia selepas negeri Melaka. Wahunaka madinatun tarikhiyatun mithlu makam, bandar bersejarah seperti Makam Condong, Sungai Lembing. Wahuwa yabluhu amkun menjamin lil qasdir, liskadi min sitatu mi'ah asyara ila sab'atu mi'ah, bitrong wa makbaru Datuk Bahman. Ia adalah lombong biji timah dengan kedalaman 610 hingga 700 meter, dan tanah perkuburan Datuk Bahaman. Okey, mana biji timah? Kata biji timah mana? Kata amkun menjam. Qasdir. Qasdir nah. Apa yang Mumtaz? Okey. Qasdir. Okey. Okey, yang terakhir. Akhiran dan akhirnya, Bahaj wilayatul negeri Pahang, tayyibun wa mumti'un, yang baik dan menyenangkan. Wa fihi, dan ia, syu'ubun bangsa, mukhtalifatun, yang berbeza. Walakin tetapi, ya syuna wujud bersama, fi dalam ni antara bainahum mereka, fi di amnin kedamaian, wasalamin keamanan. Wa yakhtarimuna, dan mereka menghormati wa qafatin budaya, wa adyana dan agama, al-awadina orang lain. Wa fiha dan ia, maka amaniku tempat siyahiyati jamilah, pelancongan yang cantik. Pamudunun dan bandar tarikhiyatun bersejarah, yaqsuduha menjadi tumpuan. Asyuyahu pelancong, min dari uli anha al-alami, seluruh dunia. Likas roti banyak mawaridiha sumber atopi yati semula jadi, allati yang habahahullahu biha, dikunyakan Allah kepadanya. Yang tu balik kepada mana? Kepada kita. Negeri Pahang. Kan cerita tentang Pahang, balik kepada negeri Pahang, wilayah Pahang. Okey, Mumtaz, tu ada soalan, ada perkataan yang tak dapat, boleh tanya dulu.
ada perkataan yang tertinggal? Siapa-siapa yang tak dapat perkataan? Siapa yang tak dapat perkataan? Boleh. Ustaz, lil qasdiri timah eh? Ah ya, timah. Qasdir tu timah. Amqu manjam tu kedalaman dia. Amiq. Allah sebut likulli faujin amiq, kedalaman dia tu. Okey. Okey, ada lagi? Ni cuma saya nak ringkaskan dekat sini apa yang kita harapkan di sini. Kita di Malaysia lah, kita ada pelbagai kaum, kita kena apa, hidup dengan aman lah, hidup dengan damai. Kita ada pelbagai kawan-kawan agama, kita hidup bersama lah. Sekarang kita tengok lah, kita ni cuba check, kita ni ada tak kawan yang Muslim, kita ni ada tak kawan Cina, kita ni ada tak kawan India. Cubalah kan. Dulu saya ada kawan Cina yang budak pandai, kawan India ada, main bola, main chess, kita ada kawan. Jadi kawan lah, bukan bermusuh, kawan baik-baik gitu. Itu kita berada di macam mana kita nak hidup dan keadaan aman lah.